Semalam saya percaya semua ahli parlimen ataupun semua ahli parlimen pembangkang di blok pembangkang dan blok bebas telah menerima satu surat cinta daripada menteri di Jabatan Perdana Menteri. Surat tu dia ada satu cop rahsia. Dia ada satu cop rahsia. Tapi surat tu adalah satu jemputan. Adalah satu surat jemputan. Bagaimana satu surat jemputan boleh menjadi rahsia itu, saya perlu menteri untuk menjelaskan kepada kami lah. Tapi surat jemputan itu menyatakan bahawa satu sesi talimat tertutup akan diadakan pada malam ni pada 8:30 malam di Hotel Sri Pacific untuklah 3 orang menteri untuk menjelaskan ataupun memberi talimat tentanglah isu tuntutan pihak yang mendakwa sebagai waris Kesultanan Sulu. 3 orang menteri yang akan datang hadir untuk memberi talimat, termasuklah menteri di Jabatan Perdana Menteri yang berhormat Datuk Sri Dr. Haji Wan Junaidi Tunku Jaafar, dan jugalah menteri di Jabatan Perdana Menteri YB Datuk Sri Mustafa Muhammad yang jaga portfolio ekonomi. Seorang lagi adalah yang berhormat Datuk Sri Saifuddin Abdullah yang merupakan menteri luar negeri. Dan selepas tu kami ada mengadakan sesi soal jawab, tetapi ini adalah satu sesi talimat tertutup. Jadi soalan saya kepada kerajaan kami hari ini adalah macam ni. Kalau kita boleh sewa ballroom di sebuah hotel 5-star dan ada 3 orang menteri yang datang untuk memberi talimat kepada ahli-ahli parlimen, kenapa ahli parlimen tidak boleh membahas tentang isu ini di Dewan Rakyat di Parlimen Malaysia? Bukankah kerajaan kami cakap nah sekarang nak jimat kos kerana kos sara hidup semakin tinggi? Buat apa kita bazir duit tu pergi sewalah grand ballroom di sebuah hotel 5-star dan kita tak guna pakai fasiliti yang sedia ada, iaitu Parlimen Malaysia, iaitu Dewan Rakyat? Memang saya rasa tak puas hati kerana bagaimana sebuah surat jemputan boleh menjadi dijadikan rahsia. Dan apa yang saya rasa paling tak puas hati adalah isu ini adalah isu yang sangat besar. Bukan sahaja ini adalah satu isu yang dekat hati orang Sabah ataupun warga Malaysia di Sabah, tetapi untuk penduduk-penduduk warga Malaysia yang duduk di Semenanjung juga amat mengambil berat tentang isu ini. Jadi kenapa tak guna platform Pak sedia ada, fasiliti sedia ada, iaitu Parlimen Malaysia, untuk membincang, membahas tentang isu ini, memberi talimat kepada ahli-ahli parlimen, tetapi sebaliknya kita pergi ke sebuah hotel 5-star.